Ajhalul jahilina man taziduhul ma'rifatu bi sa'ati rahmatillahi jur'atan ala ma'asihi Orang yang paling bodoh adalah orang yang pengetahuannya ke atas luasnya rahmat Allah justru menambahkan ia makin berani untuk bermaksiat kepada Allah Orang yang paling bodoh adalah orang yang pengetahuannya akan luasnya rahmat Allah menambahkan dia makin berani untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala Berbicara tentang definisi kepada satu istilah yang dipakai dalam kehidupan kita keseharian apakah definisi orang alim apakah definisi orang bodoh apakah definisi orang berhijrah apakah definisi orang yang berjihad apakah definisi uh, kaya apakah definisi miskin uh, bila kita tengok arti kepada sebutan-sebutan uh, tadi antara apa yang diberikan oleh syariat akan berbeza dengan apa yang biasa kita fahami berkenaan dengan istilah-istilah tadi. Bila dikatakan apakah itu kaya, kita akan paham orang yang banyak harta. Apakah itu miskin, maka kita akan menganggap memahami miskin orang yang tak punya harta. Apakah orang yang sehat adalah orang yang sehat tubuh badan. Apakah orang sakit, orang sakit tubuh badan yang sakit. Kan apakah orang yang berjihad adalah orang yang dia mengangkat senjata. Apakah orang berhijrah adalah orang berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain? Dan begitu seterusnya. Termasuk orang, apakah definisi orang alim? Kita akan mengatakan orang yang banyak ilmunya. Apakah definisi orang bodoh adalah orang yang tak punya ilmu? Ya, walaupun itu dalam definisi kita ke apa yang kita fahami dalam kehidupan kita keseharian mungkin ada betulnya tetapi bila itu terkait dengan syarak maka kita kena kembali ke definisi tersebut kepada syariat ketika memberikan definisi. Ya. Uh, apakah definisi uh, orang alim, apakah definisi orang jahil? Ya, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut." Orang yang cerdik pandai adalah orang yang dia bermuhasabah pada amalnya di dunia untuk dia petik buahnya selepas kematian wal ajiz orang yang lemah dan orang yang bodoh adalah orang yang man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna min Allah al amani orang yang dia hanya ikut hawa nafsunya tapi dia ingin menginginkan kebaikan yang besar di akhirat nanti tanpa dia beramal di dunia nabi memberikan definisi tentang kekayaan laisa ghina bi kathratil 'arad walakin al ghina ghina an-nafs Bukanlah orang kaya adalah orang yang banyak harta, tapi orang kaya adalah orang yang kaya hatinya. Al muhajir man hajara manahallahu anhu. Orang berhijrah adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ini kan berbeza dengan apa yang kita fahami berhijrah daripada satu tempat ke tempat yang lain. Al mujahid man jahada nafsah, nafsahu. Orang yang berjihad adalah orang yang melawan kepada hawa nafsunya. Definisi yang ada dalam syariat ini Uh, penting untuk diketahui supaya kita memahami istilah-istilah uh, yang dipakai bila ada hubung kait dengan syara' maka hendaklah difahami definisi tersebut mengikut fahaman syari'ah supaya betul cara kita memahami pada istilah-istilah tersebut. Dalam hal ini dibahaskan tentang definisi orang bodoh. adik uh, di sini, ajhalul jahilin. Uh, orang yang paling bodoh itu adalah orang yang bertambah ilmunya tentang keluasan rahmat Allah. Ilmunya tinggi, macam mana boleh jadi bodoh? Ilmunya banyak, macam mana boleh jadi bodoh? Karena salah di dalam memahami ilmu walaupun ilmunya banyak, yaitu orang yang ilmunya bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala tetapi dia masih berani melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian definisi orang yang bodoh. Uh, oleh uh, dalam Al Quran Al Karim Allah ketika memberikan definisi tentang alim orang-orang yang alim adalah uh, Innama min al ulama orang yang sesungguhnya yang punya rasa takut kepada Allah itu adalah orang yang alim orang yang uh, ulama. Jadi definisi di sini. Uh, dijelaskan bahwasanya orang alim itu bukan hanya dilihat orang yang banyak ilmunya tetapi orang yang punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun ilmunya uh, tidak banyak orang yang bodoh itu adalah orang yang berani melakukan maksiat walaupun dirinya tahu perbuatan itu perbuatan maksiat walaupun dia tahu uh, apa nama Allah Maha Merahmati tapi dia masih uh, apa nama ber berbuat maksiat di sini dia termasuk orang yang bodoh walaupun banyak ilmunya. Kata-kata hikmah ini berbicara tentang apakah sesuatu yang mendorong manusia itu berbuat maksiat. Tidak semestinya orang berbuat maksiat karena tak tahu perbuatan itu maksiat. Orang kalau berbuat maksiat karena tak tahu dosanya kecil dan ringan. Sebab dia buat pasal tak tahu. Tapi yang problem orang berbuat maksiat sementara dia tahu perbuatan maksiat itu adalah perbuatan maksiat. Dan yang lebih teruk daripada yang kedua tadi, orang yang berbuat maksiat dalam keadaan dirinya tahu itu perbuatan maksiat, dirinya tahu kalau dia berbuat maksiat akan dihukum, dia menggunakan hilah Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Menerima Taubat aku nak buat maksiat tetapi aku akan bertaubat nanti kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang paling teruk. Apa sebabnya? Dia tahu Allah Maha merahmati, Maha mengasihi, dimanfaatkan sifat itu untuk dia berbuat maksiat semata-mata untuk mendapatkan rahmat dan ampun dari Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Dia salah guna, mengguna, salah salah menggunakan memahami sifat Allah yang Maha mengasihi untuk dilawan oleh dia. Uh, Contohnya kan, apa namanya? Istilahnya orang yang suka mengambil kesempatan, ya kan? Disadvantage, ya itu. Ya kan, kalau orang bekerja, bos kita ini baik, tapi kita tang lewat, jo, kita akan marah pun. Kira-kira yang orang yang disikapi begitu tuh terkorek, ter, sakit hati atau tidak, kan? Diperli dia, itu kan, dihina. Dimanfaatkan sifat belas kasihannya, baiknya sikapnya kepada anak buahnya. Kalau dimanfaatkan sedemikian, uh, dong, Walihada uh, di dalam uh, apa uh, di dalam uh, beberapa uh, doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala katanya Allah miny Allah maksim lana min khasyatika mata ma ta'huu bihiu baina na wabaina ma'asyiatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib dunya ha, katanya ya Allah agihkanlah kepada hati aku ini kekuatan untuk menghalang aku berbuat maksiat ya Allah berikanlah kepada hatiku rasa takut kepada engkau Allah maksiul lana khasyatik yang dapat menghalang aku daripada berbuat maksiat kepada engkau Ya Allah, berikanlah kepada hati aku ini rasa takut kepada Engkau untuk menghalang aku berbuat maksiat kepada Engkau. Secara tidak langsung ingin memberitahukan yang menghalang manusia untuk berbuat maksiat adalah rasa takut kepada Allah. Dan yang membawa manusia berbuat maksiat adalah rasa tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, orang yang dia uh, melihat rahmatnya Allah dan ingin dimanfaatkan rahmat itu untuk memohon ampun dan maaf akan termotivasi untuk dia berbuat maksiat ya, disebabkan oleh kerana Allah Maha Ghafur, Allah Maha Rahim. Uh, Allah itu Maha Ghafur betul, Allah Maha Rahim betul, tapi Allah juga Maha Muntaqim. Allah juga membalas. Uh, Allah itu syadidul azab juga, dahsyat juga azabnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak diambil satu sik sifat ditinggalkan sifat yang lainnya ini sifat orang yang dia merasa aman daripada ketetapan dan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Motif orang berbuat maksiat jahil ya boleh jadi. Motif orang berbuat maksiat karena degil ya Motif orang berbuat maksiat memanfaatkan sifat belas kasihannya Allah untuk dia mengambil manfaat itu bertaubat walaupun dia terus melakukan maksiat. Aku berbuat maksiat esok taubat, buat maksiat esok taubat. Kenapa kamu buat macam itu? Allah Maha Ghafur. Katanya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau orang berbuat maksiat selama sebanyak 70 kali dalam satu hari, dan dia bertobat kepada Allah. Aku ampunkan. Walaupun setiap hari 70 kali. Aku satu hari tak sampai 70. <laughs> dia gunakan dalil seperti itu. Yang seperti ini adalah orang yang dia paling teruk di dalam dosanya, derhakanya dan tidak sopannya kepada Allah Subhanahu ta'ala. Ada berkenaan dengan uh, apa uh, sikap seseorang dalam menyikapi belas kasihannya Allah. Dalam dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna rabbaka syari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim." Sesungguhnya Tuhanmu itu maha cepat dalam menghukum dan sesungguhnya Tuhanmu maha mengampun lagi maha mengasihi. Dua-dua. Cepat adabnya juga maha pengampun juga jadi seimbang dua-dua bagi seorang yang ingin menyikapi kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam.